Saya itu sudah kami tak keluar isin kita oh ni aja kita pernah kita gaya tak teruk kita ha ni suka no ni asyik ni kan ke so hoi tak sun ke mah ni kapi so ni kapi so gamin asyik ni kat tempusu balik ke telangan tak teruk oh asyik ke pada ni kapi ya lo dan ha kita sun tak berhaling kita ni kita kita ni kan so pusu ke kepelingan tak so telangan nuri tak banyak tak bawa tangan sesida banyak tak anang sesida kaya so lo dan tak oh ita senkia ka klaun ta ita nkia ka klaun pusu pa le gen kla ta ha o ni o splun ta ha pa le ni xun ta ha ni ni ungat bi sa o ni sa samatan xun kia ha ni troku o ngalan ha sa o ni o bahaling bahaling ni ki ka pusu pa le so ga kluan pa le utuk ka thaya pa le utuk xun ta ki ka ni ka pa sa o ni ni ka mangan pa le ni manuk bi baga na musa sa o mangan ana manas dan samats ni yakta ta mino ha so perlu berhaling ni sunta hai ni o ni pusu bale kare hai ni sa asika muta kinga pouta ni menda pouta sa sita oli do sa ta dan samat kan ka so risau ni ni adi do kata senau sa sita oli o ni hnuk kan ka ba ta ni dale bi kanga len da ha ni so berhaling hai ni sa asika pouta kinga dan samat ha ni kika muda perlu sesi tak ada ni ni kika ni kan kita berhaling tahu ni na asyik kau tua pada ni kan kita sewa ni mangan pada dan sama mereka sejak kan sama mereka sejak kan saya ngoh kika sunda ni kan berhaling ngoh berhaling ngadan naga ini saya ngdo kika dua perlu ni ni megai berhaling sunan dan sewa ni gak gaya sukan ha asyik kau muda sewa ni gaya ni asyik kau pada sewa kena uli ngadun naga ngahan sewa kela pada teninun kela pada sewa dan sama mereka sejak kan saya ni kami berhaling ini saya ngah ngahan Pudan ni saya dan ini ni pudan nak ngungu boyak. Ini kita ngada nak so kita nak pekian so mahat dan sama sejak ni saya kita pada bisa ni akan bihaling nak sunta kita oh ni kita mahat ni akan kita manuk pika ngada nak ulah ini dah nak pada kengada dan ini so sebelah pika kendesan luar sapa uli. Ini leling itu apa maksudnya? Tapi kita teruk tu leling ngungu boyak kita ngada ngada bihaling itu ini ini. 这个是打一只，就是我的战功啊！但这个不能给人家，给人家你就抓不到了。但是这个怎么来的呢？就是从我们传承下来的很会抓山猪的那些老人，从他那个盆林村那边遗传过来的。接这个盆林的怎么做法呢？要给之前有几个程序要做，就是要经过祭拜，要经过祭拜，祭拜完了以后呢，我们这个要。 接的这个人要给他送一个礼，送一个礼，什么礼呢？给他一把刀，或者是给他一把弓箭，有这样的一个礼物，或者给他一个这个背篮，给他了以后然后还跟他一起喝酒，整个的狩猎行程，今天是因为是拍的，狩猎行程不能给人家看的，都是秘密的，是秘密进行。我们接这个猎灵也是一样，他接了以后呢，我们就等于就是他是我的师傅了。 Berhaling sun ga? Nasiku so musa bi sama cia dah ya. Nasiku kemelak kingan ga? Kelapa mengkingan dah ya. Tajian so kedua muda ga? Kingan kaya ngu pahta pahta ngu nah ya petua hunta. Suilun ta sekat bi dah. Pikan ni, kira menjun ini. Gaya nak itu, ya min nak kain yo. So kulit ya kena nak dah ya. Kika nunggu aku so. Kenapa tak sapa? So kenapa kamu sekat bi? Tapi sama ya. Karena so, ada so kelangul ya, hau butoi so. Dekat so ni ni. 其中一种是跟传统医疗有关的，什么马背身呢？那个他们就是用那个什么，鸡马，或者是龟，就是贵族跟那个建筑的中间的一段哈，它取一段大概切10公分到15公分嘛，然后呢，它的直径大概是1公分，so不灵那个。 那个洞，这样，他用这个哈，当然这个用这个东西切下来一段以后，要经过稍传承的仪式啊，跟他的路段传过来哈，那这个东西就有，个马努克森达兰，达兰你要用它什么不？什么不好？然后用揉搓的方法揉搓你年跟有年跟没有年啊，他就可以得到稍主灵稍医疗的主灵告诉他的一个稍这个可不可以治疗，这个是一个。 应该那个时候，医疗的通话的管道，那个还有听诊器声音。现代的观念，那个还有医生的听诊器啊，这样。那他不过他是比听诊器更远，就是说他可以上达到所有的祖先呢、啊，他家族的祖先要有本领哈。
那这个 Berlin 里面其实也有它的条件、啊、你要成为什么，就是说你要获得这个灵力、啊、你自己要有一个一定的一个什么叫狩猎的那个本事、啊、还有就是说还有一个那时候那个叫什么那个时候心、啊、心要成正顺、啊、要对山林有敬畏的心、啊、你才能获得那个灵力。我都怕那个盖罗丹先生，遐女盲人，他不好领，遐女生哦，啊这个是的很呐，啊这个好多，木盲人哈，啊这个包的是不是大了？所以，三百年呢，这个你看你个不罗个，好哩，所以你是不好领，遐女生哩哒。所以你个盖罗哥说很呐，包的是我给他罗门，啊这个巴布伊，你苏波木干，你这个所以你看不罗个，所以你不好领的个孙，你这个所以你个罗丹说很哈，这个你个比亚克那木萨盲人巴勒木萨登。Pertama sama sesiapa ulita ni menukar naga bala nangalan ulita ni anak sapu hulio itu sokikana uli anak teninun anak semata sulio itu berhalengkan ha ni kan berhaleng situ anak manu kelan sulita ni mata su adito anak kita so anak musa susem luhai anak manu ulio dok sebalik aji noten sama so ni kan berhaleng ni bukan tanah luten ni asik kan pau balik sepuluh mita ni asik kan tasau balik kan dengan tauli sepaluk segunta kan kalau isau kita I karena kita nikah ini saya ingat ni cik kali lautan ini saya ingat ni karena berhaleng ini saya ingat tu kita mahasin dengan sunan kita tuhai sunan ni kita dah malu balai ke ngalun ta ni makas balai ad nasi aje pada lautan no aje ko pekelak sang ni pekelak ha ni orang kelak kendesan tak gan kamu sama mu kan ani ni kendesan tak teruku kita maham tuh pada pekelak kan laki heci sangat aje cik ini ni ia tak boleh hope.